Shalom, berita Mission Sabat pertama Triwulan 3 2023 bertajuk Satu Keajaiban yang Hidup. Kisah hidup Milanka dari negara Montenegro. Ibu pergi membuat pemeriksaan perubatan secara berkala pada 6 bulan pertama kehamilannya di Montenegro. Dokter tidak melihat apa-apa yang luar biasa atau sebarang kelainan, tetapi apa yang ibu dan dokter itu tidak tahu adalah Voya yang masih dalam kandungan mengalami kecacatan 27 hari selepas kehamilan. Tulang belakangnya di bagian bawah tidak berkembang dengan baik. Ada lubang di belakangnya. Sebahagian daripada saraf tunjangnya terkeluar melalui lubang itu dan saraf itu dikelilingi oleh belon. Voya menghidap spina bifida. Perut ibu membesar. Dia pergi berjumpa dokter kedua untuk mendapatkan bantuan. Dokter itu memberitahunya bahwa bayi itu mempunyai belon berukuran 6 inci atau 15 cm diameter di belakangnya. Ibu dimasukkan ke hospital. Dokter itu berkata terus terang tentang prospek bayi itu tidak baik. Dia berkata bayi itu akan mati atau hilang upaya dengan teruk dan mengesyorkan kelahiran secara paksa untuk menamatkan kehamilan itu dengan cepat. Keesokan harinya, pada hari Jumat, dokter menjalankan ultrasound dan mendapati Voya tidak dapat menggerakkan kakinya. Dokter membuat kesimpulan bahwa kaki Voya tidak berguna ataupun tidak berfungsi. Keesokan harinya adalah hari Sabat, hari perhentian, tetapi bukan bagi ibu. Dia menangis sepanjang hari. Malam itu, dia keletihan dan tidak tidur buat kali pertama dalam 3 hari. Pada hari Ahad, ibu bangun dan tertanya-tanya sama ada itu semua mimpi buruk. Kemudian, dia teringat dan mula menangis lagi. Dengan air mata, dia berdoa kepada Tuhan. Tuhan, Engkau adalah Tuhan yang Maha Kuasa dan besar, katanya. Engkau boleh melakukan semuanya. Engkau memberi kehidupan kepada Voya saya. Engkau adalah saksi kepada semua yang berlaku. Jika engkau memutuskan untuk mengambil bayi ini, itu amat berat bagi saya. Tetapi saya akan menerimanya. Jika itu kehendakmu, aku akan pasrah. Tetapi jika engkau serahkan dia kepadaku, tolong biarkan dia sihat. Apa sahaja yang engkau putuskan, saya akan terima. Sertailah aku, jangan biarkan apa-apa berlaku tanpa izinmu. Dalam nama Tuhan saya memohon kepadamu. Amin. Selepas doa itu, kedamaian memenuhi hati ibu. Dia tidak berdaya. Satu-satunya harapan ibu ialah Tuhan. Dia percaya bahwa Tuhan akan melakukan yang terbaik. Tetapi, menunggu adalah bahagian yang paling sukar. Tuhan telah menghantar sinar harapan pada petang Ahad itu. Dokter menyadari bahwa pundi kencing Voya penuh. Itu adalah petunjuk bahwa sesuatu telah berfungsi. Kanak-kanak yang rosak belakang atau tulang punggung biasanya mempunyai pundi kencing yang kosong. Selepas 10 hari di hospital, ibu dibenarkan keluar. Seolah-olah dokter itu berkata, biarlah dia pergi, biarlah kehendak Tuhan yang terjadi. Tidak lama kemudian, ibu kembali ke hospital. Dokter ingin melihat sama ada kaki Voya bergerak. Ibu dan ayah berdoa sebelum mereka pergi. Mereka berdoa sambil menunggu keputusan. Semasa dokter melakukan ultrasound, kaki Voya tetap tidak bergerak. 5 menit berlalu, 10 menit berlalu, 15 menit, kakinya masih tidak bergerak. Ibu dan ayah terus berdoa. Tuhan, tolong tunjukkan kuasa-Mu sekali lagi, doa ibu. Hiburkan kami, suruhlah bayi itu gerakkan kakinya. Selepas 20 menit, bayi itu mula menggerakkan kedua-dua kaki kanan dan kirinya. Ibu dan ayah sangat gembira. Mereka pulang ke rumah untuk menunggu 20 Mac. Hari bayi itu dijangka dilahirkan. Dokter memberi amaran bahwa bayi itu akan lahir mati. Tetapi ibu tahu di dalam hatinya bahwa Tuhan telah memutuskan untuk memberikan kehidupan kepada Voya. Pada bulan sebelum tarik bersalin,
Dia sentiasa berdoa. Sejurus sebelum bersalin, dia berdoa lagi. Ya Tuhan, dalam beberapa menit, saya akan mengetahui sama ada Engkau telah memutuskan untuk memberikan Boya hidup atau mati. Sekali lagi, saya memohon kepadamu untuk hidupnya. Tetapi, bukan kehendakku, tetapi kehendakmu yang terjadi. Saya bersyukur kepadamu dalam nama Yesus. Amin. Kelahiran berlaku dengan cepat. Tuhan memberi kekuatan kepada ibu. Dia tersenyum gembira apabila mendengar Boya menangis. Kehidupan tidak mudah untuk budak lelaki itu. Dia menghabiskan banyak masa kanak-kanaknya dengan pakar perubatan dan dalam terapi fisikal. Tetapi, dokter mengatakan bahwa dia adalah satu keajaiban yang hidup. Budak kecil yang mereka pikir tidak mempunyai peluang untuk hidup, kini adalah seorang remaja yang tinggi dan kuat, yang suka berlari dan melompat. Tuhan melakukan keajaiban untuk Boya kami, kata ibu, yang bernama Milanka. Boya menunggang basikal dan bermain bola sepak tanpa sebarang masalah fisikal. Terima kasih Tuhan atas segala yang telah Dia lakukan untuk keluarga saya dan saya. Hari ini, Boya ialah seorang pelajar di sekolah menengah Seventh-day Adventist di Novi Sad, Serbia, yang dibuka dengan bantuan persembahan Sabat ke-13 yang dikumpulkan pada kuartal ketiga 1997. Persembahan Sabat ke-13 yang orang berikan lebih daripada 25 tahun lalu membantu Boya dapatkan pendidikan Adventist hari ini. Keluarga Boya berterima kasih atas persembahan Sabat ke-13 kuartal ini. Persembahan itu akan membantu membina sebuah camp Pathfinder baharu di tanah air mereka di Montenegro, di mana adik perempuan Boya dan anak-anak lain akan dapat belajar tentang Tuhan yang mengagumkan dan menjawab doa. Terima kasih kerana merancang persembahan Sabat ke-13 yang murah hati. Tuhan memberkati.